Selamat datang saudara-saudari. Kita mau bersambung dalam Wahyu babak 13. Ya, cerita yang akan berlaku kelak sangat kita minat apa yang akan terjadi. Mari kita dengar. 2 ekor binatang. Wahyu 13. Kemudian aku melihat seekor binatang keluar dari dalam laut. Binatang itu mempunyai 10 tanduk dan 7 kepala. Pada setiap tanduk ada sebuah mahkota dan pada setiap kepala tertulis satu nama yang mengufuri Allah. Binatang yang aku lihat itu kelihatan seperti harimau bintang. Kakinya seperti kaki beruang dan mulutnya seperti mulut singa. Naga itu memberi binatang itu kekuatannya sendiri, taktanya dan kekuasaannya yang besar. Salah satu kepala binatang itu mempunyai parut daripada luka yang parah sekali. Tetapi luka itu sudah sembuh. Semua penduduk dunia kehairanan dan mengikut binatang itu. Semua orang menyembah naga itu kerana naga itu sudah memberikan kekuasaannya kepada binatang itu. Mereka juga menyembah binatang itu sambil berkata, "Siapakah seperti binatang ini? Siapakah dapat melawannya?" Ayat 5. Binatang itu dibenarkan mengufuri Allah dan dibenarkan memerintah selama 42 bulan. Binatang itu mula mengufuri Allah, nama Allah, tempat kediaman Allah dan semua yang tinggal di syurga. Binatang itu dibenarkan melawan umat Allah serta mengalahkan mereka. Binatang itu diberikan kekuasaan atas setiap suku, negara, bahasa dan bangsa. Semua orang yang hidup di bumi akan menyembah binatang itu, kecuali orang yang nama mereka terdaftar di dalam kitab orang hidup. Nama-nama itu ditulis sebelum dunia ini diciptakan. Dan kitab itu dimiliki oleh anak domba yang sudah disembelih. Oleh itu, jika kamu bertelinga, dengarlah. Sesiapa yang harus ditawan, pasti akan ditawan. Sesiapa yang harus dibunuh dengan pedang, pasti akan dibunuh dengan pedang. Itulah sebabnya umat Allah mesti tabah hati dan setia kepada Kristus. Lalu, aku nampak seekor binatang lain keluar dari dalam bumi. Binatang itu mempunyai 2 tanduk seperti tanduk anak domba dan suaranya seperti suara naga. Binatang itu menggunakan kekuasaan besar binatang pertama di depan matanya. Semua penduduk dunia dipaksa untuk menyembah binatang pertama yang luka parahnya sudah sembuh. Binatang kedua ini melakukan mujizat-mujizat yang hebat. Di hadapan semua orang, api diturunkannya dari langit ke bumi. Binatang kedua ini diizinkan oleh Allah untuk melakukan mujizat-mujizat
di hadapan binatang pertama. Dengan mujizat-mujizat itu, binatang kedua ini menipu semua orang yang hidup di bumi dan menyuruh mereka membuat sebuah patung untuk menghormati binatang pertama yang sudah dilukai oleh pedang, tetapi tetap hidup. Binatang kedua ini dibolehkan memberikan nyawa kepada patung itu, sehingga patung itu dapat berkata-kata dan membunuh semua orang yang tidak mahu menyembahnya. Binatang kedua ini memaksa semua orang biasa dan orang besar, orang kaya dan orang miskin, abdi dan orang bebas, supaya menerima tanda pada tangan kanan atau dahi mereka. Ayat 17. Tidak seorang pun dapat membeli ataupun menjual sesuatu kecuali dia mempunyai tanda itu, iaitu nama binatang itu sendiri atau nombor yang melambangkan nama itu. Ayat 18. Hal ini memerlukan kebijaksanaan. Sesiapa yang bijak dapat memahami erti nombor binatang itu, kerana nombor itu melambangkan nama seorang manusia. Nombor itu adalah 666. Ya, ini adalah peristiwa yang akan datang. 2 ekor binatang. Satu datang daripada laut, satu datang dari bumi. Dan nama yang melambangkannya adalah 666. Ya. Ini adalah peristiwa yang sangat mengerikan. Kita mesti tabah hati dan berdiri sehingga akhir dalam nama Yesus. Sekian, terima kasih. Shalom.